Assalamualaikum. Hai, jumpa lagi pada kelas sains tingkatan 5. Okey, hari ini kita nak ajar tentang struktur buah kelapa sawit. Okey, kelapa sawit dan kepentingannya kepada pembangunan negara. Mula-mula sekali kita belajar dulu mengenai struktur dia lah. Okey, bila awak ambil buah kelapa sawit, kita belahkan dua, kita akan dapati kelapa sawit tu ataupun buah tu sendiri terdiri daripada beberapa bahagian. Okay, bahagian yang paling luar ataupun kulit dia tu yang keras tu kita panggil dia bahagian, lapisan mesoderma. Okay, mesoderm. Kemudian masuk ke bahagian tengah ni, ini kita panggil dia sabut. Sabut ataupun kita kenali juga sebagai mesokarpa. Okay, mesokarp ataupun mesokarpa. Okay, yang bahagian sabut dia lah. Kemudian kita pergi bahagian dalam lagi, awak akan nampak bahagian seperti tempurung yang keras ni, macam tempurung kelapa. Itu adalah tempurung dia lah. Kemudian yang bahagian putih yang kat tengah ni, yang macam isi tu, okay, adalah isi rong ataupun kita panggil dia kernel. Okay, kemudian bahagian mana yang paling banyak minyak? Okay, bahagian yang paling banyak minyak ialah bahagian sabut. Okay, ataupun mesokarpa, minyak yang paling banyak. Manakala minyak yang berkualiti ialah di bahagian kernel. Okay, ini adalah minyak yang berkualiti. Okay. Tempurung pula tidak ada minyak. Ini tak ada minyak lah. Dia memang tempurung lah, macam tempurung kelapa. Okay, seterusnya, kita akan lihat di bahagian minyak kelapa sawit tu dari mana sebenarnya kita dapatkan minyak tu. Okey, berdasarkan gambar ni pelajar semua boleh nampak lah bahawa minyak tu sendiri memang daripada buah lah. Tapi untuk dapatkan minyak tu kita kena prosesnya di kilang minyak. Okey, prosesnya di kilang minyak, kemudian daripada kilang minyak itulah nanti kita akan dapat minyak masak secara komersial yang jual dekat pasaran itulah. Okey, kalau kita punya jenama saji, macam itulah. Tapi kalau secara tradisional nak buat sendiri pun boleh. Okay, macam di negara Afrika tu ataupun di negara Kongo cikgu rasa ni. Okay, minyak buah kelapa sawit tu senang je. Ambil je kutip-kutip-kutip. Lepas tu bakar dan dia panaskan apa semua. Okay, sehinggalah dia keluarkan minyaknya. Okay, so minyaknya simpan saja dalam botol. Tapi minyaknya memang pure lah ni. Minyak tulen yang berwarna orange. Minyak yang kita dapat dekat dapur tu, kenapa dia tak warna macam ni? Sebab dia telah pun ditulinkan, dia telah masuk, dia telah campurkan dengan sebatang karbon lah untuk menjernihkan sedikit warnanya. Kalau warna macam ni memang tak lalulah kita nak guna kan. Okay. Seterusnya, proses mengekstrakkan minyak kelapa sawit bermula dengan pensterilan. Okay. Pensterilan ni macam ni je, awak ingat kita gunakan wap air. So, wap air tu ataupun kita didihkan dia, okay, fungsinya untuk mematikan kuman. Okay, untuk sterilkan lah, untuk matikan bakteria yang ada dalam tu dan juga untuk lembutkan buah tu sendirilah. Okay, untuk melembutkan buah tu supaya mudah minyak diekstrak daripadanya. Kemudian proses penanggalan, proses ini nama pun tanggal, jadi buah tu akan ditanggalkan daripada tandan. Kemudian proses yang ketiga, apabila buah tu dah ditanggalkan daripada tandan, ia akan dicernakan. Okay, semasa proses pencernaan tu, okay, tempurung dia akan tercabut lah daripada sabut. Okay, awak akan asingkan tempurung dengan sabut. Okay, ini sabut, kemudian ada tempurung. Kemudian semasa proses pencernaan jugalah, buah ni akan dihancurkan ataupun ditekan guna penekan hidrolik untuk mengeluarkan minyaknya lah. Okay, yang seterusnya ialah proses pengekstrakan. Minyak diperah daripada sabut dengan menggunakan tekanan hidrolik yang cikgu cakap tadi. Dan kemudian penurasan dan penulinan. Selepas ditekan, minyak tu akan keluarlah. Jadi minyak yang kita dapat itu kita akan turaskan dulu untuk singkirkan semua benda asing. Dan kemudian kita akan tulinkanlah untuk bersihkan lagi minyak tersebut. Okay, menyingkirkan bau dan karbon untuk menghilangkan warna. Ini adalah penulinan. Okey, jadi proses minyak ni susah ke nak buat, nak dapatkan minyak? Senang saja, boleh buat di dalam makmal ataupun awak boleh buat dekat dapur rumah awak. Okey. So cikgu akan tunjukkan pada awak semua mengenai proses pengekstrakan minyak di dalam makmal.
boleh panaskan saja minyak buah kelapa sawit tersebut guna penanduk concern. Kemudian bila dia dah jadi lembut, boleh ambil dan tumbuklah untuk memisahkan sabut dengan tempurung dia. Okey, dan leraikanlah sendiri sabut tu. Okay, tempurung tu boleh asingkanlah. Boleh asingkan tempurung tu. Okay, ambil sabut dia, tumbuk-tumbuk sampai lumat, sampai keluar minyak lah. Proses ni lamalah sikit. Jadi bila dah selesai tak boleh parah, menggunakan kain lah. Tu dah keluar dah minyak ni. Kalau dekat kilang kita tak guna tangan lah kan, kita guna penekan hidrolik. Okey, itu menunjuk bagaimana kita nak hasilkan minyak di dalam makmal. Okey, seterusnya cikgu akan tunjukkan proses penghasilan minyak di kilang. Okay, tak ada. Okey, tak apa, nanti awak boleh search sendiri eh. Okay, seterusnya kita akan masuk khasiat minyak sawit. Seperti yang kita maklum, minyak sawit ni memang banyaklah. Khasiat dia lebih khasiat daripada minyak jagung, minyak bijan apa semua. Banyak minyak bunga matahari. Minyak sawit ni menang. Sebab apa? Dia tidak mengandungi kolesterol kerana dia merupakan minyak tak tepung. Okay, dia merupakan lemak tak tepung. Okay, dan dia juga merupakan bekal asid lemak perlu lah. Asid lemak perlu ni penting untuk membina sel tulang, otak dan saraf. Dia ada vitamin A yang tinggi iaitu beta-karotin. Okay, beta-karotin ni awak akan jumpa pada semua yang berwarna oranye lah. Tak kisahlah, carrot ke, buah oranye ke. Okay, dia memang ada beta-karotina. So, apa fungsi beta-karotina ni? Meninggikan sistem keimunan, mengurangkan risiko penyakit kanser, jantung, rabun malam dan katarak. Okay, vitamin E mencegah penyakit jantung, melambatkan proses penuaan dan memelihara kesihatan otot dan tisu. Vitamin K diperlukan untuk membina protein. Jadi semua vitamin ni ada dalam minyak. Pergilah tengok minyak masak kat rumah tu. Mesti ada vitamin A, E dan K dan rendah kolesterol. Okay, kemudian sifat kimia bagi minyak sawit. Okay, di antara nama proses dia lah. Okay, bila minyak sawit dia bertindak balas dengan udara ataupun oksigen, kita bakar dia, dia akan menghasilkan radikal bebas. Radikal bebas ni bahayalah pada kesihatan manusia, dia boleh menyebabkan banyak penyakit. Okey, bila masa awak berlaku pengoksidaan ni, masa kita menggoreng lah. Okay, kuali nak goreng kan, ini minyak, so kita panaskan. So, bila kita panaskan, dia akan hasilkan radikal bebas. So, sebab itulah jangan guna minyak berulang-ulang kali. Nanti radikal bebas tu yang akan terhasil. Awak makan radikal bebas yang banyak. Kemudian minyak sawit bila bertindak balas, okay, minyak bertindak balas dengan air. Okay, bertindak balas dengan air, dia akan hasilkan sabun lah. Okay, glycerol dan asid lemak. Yang ketiga, bila minyak sawit ni bertindak balas dengan alkohol, minyak. Okay, then awak ada alkohol. Ini adalah alkohol. So, kita akan hasilkan minyak wangi ataupun ester. Tu memang berbau wangi lah. Okay, proses pengemulsian minyak sawit. Apa maksud dia? Okay, minyak ni bila awak dah dapat tadi tu. Okay, bila awak dapat dalam bekas tu tadi. Minyak ni dia dia macam tak. Orang panggil ada nampak sebiji-sebiji gitu. Dia tak larut. Okay. So, bila proses emulsi, dia akan pecahkan minyak sawit ini menjadi titisan yang lebih halus. Jadi, bila jadi titisan lebih halus, kita seolah-olah tak nampak lah titisan tu. Tak nampak. Dia seolah-olah macam elok je, cantik je. Sebab dia titisan kecil, memang kita sampai tak nampak langsung lah. Tu masuk pengemulsian. Okay, seterusnya kegunaan minyak sawit.
Okay, kegunaannya memang banyaklah dalam produk makanan. Memang kita guna minyak untuk masak. Kita hasilkan margarin daripada minyak sawit. Okay, kita buat sabun sebabnya bila dia bertindak balas dengan air, dia akan menghasilkan sabun hydrolysis tadi. Kemudian dalam produk kosmetik pun banyak kita gunakan minyak sawit ini untuk hasilkan lipstick, lotion. Kemudian kita ada juga buat apa? Brusher apa semua tu lah. Semua tu daripada minyak sawit. Sabun dan deterjen jadilah saya cakap. Memang daripada minyak. Susu manis yang awak minum tu pun daripada minyak sawit. Lepas tu makanan-makanan macam coklat apa semua tu pun daripada minyak sawit. Okay, kemudian dalam bahagian penyelidikan dan pembangunan di Malaysia ni, agensi yang bertanggungjawab ni lah MPOB lah. Okay, MPOB, Oil Berhad apa? Malaysia Palm Oil Berhad. Board. Malaysia Palm Oil Board. Lembaga Minyak Sawit Malaysia dan Institut Penyelidikan Minyak Sawit Malaysia adalah agensi yang bertanggungjawab memperkembangkan minyak sawit. Okay, selain daripada tu, minyak sawit juga boleh dijadikan biodiesel menggantikan petroleum. Maksudnya kita recycle balik minyak masak yang digunakan dekat restoran apa semua tu, beli, ambil balik, kemudian recycle, jadikan dia biodiesel. Perabot, kita gunakan batang kelapa sawit tu lah, batang pokok tu untuk hasilkan perabot. Dan juga sabut dia tu, sabut daripada ataupun tandan tandan sawit tu bila dah tercerai dia punya buah tu kan, tandan tu kita guna untuk hasilkan plastik bag yang biodegradable yang boleh dikitar semula. Okay. Kemudian kita tengok juga pembuatan sabun dan tindakan pencuciannya. Okay, ini adalah proses pembuatan sabun yang kita boleh jalankan di makmal. Okay, yang pertama sekali kita perlukan minyak kelapa sawit lah. Okay, minyak kelapa sawit. Kemudian kita perlukan natrium hidroksida pekat. Okay, panaskan dua larutan ni dulu. Sambil-sambil tu kacau. Okay, bila dah mendidih dah panas, kita turas. Okay, bila kita turas, okay, awak akan dapat hasil turasan tu. Hasil turasan tu ialah garam, asid lemak ataupun sabun. Dan glycerol. Glycerol tu dia berminyak-minyak lah. Jadi minyak sawit tu, iaitu ester, bertindak balas dengan alkali. Alkali ni natrium hidroksida pekat tu adalah alkali. Okay, prosesnya adalah hidrolisis. Nama proses tu adalah hidrolisis. Dan kita akan menghasilkan sabun ataupun glycerol. Okay. Hidrolisis ni juga kita panggil proses saponifikasi. Pembuatan sabun kita panggil saponifikasi lah. Minyak dididihkan bersama larutan natrium hidroksida. Okay, semasa tu molekul minyak diuraikan kepada glycerol dan asid lemak. Alkali bertindak balas sebagai mangkin lah. Iaitu natrium hidroksida pekat tu mangkin. Peringkat yang kedua, ion natrium bergabung dengan asid lemak. So, bila kita panaskan tu, tambah dengan garam. Natrium klorida tu garam. Okay, garam asid lemak akan terbentuk. Serbuk natrium klorida ditambah untuk memendakkan pepejal putih. Kita tambahkan natrium klorida ni supaya pepejal putih yang terbentuk tu akan termendap dekat bawah ni. Kalau tak bubuh garam tu nanti terampai je bendanya, susah kita nak kumpulkan lah. Okay, kemudian penurasan. Bila dah didih apa semua tu, korang pun turas lah. Guna kertas turas. Okay, baki turasan tu keringkan. Dan awak akan dapati pepejal putih yang akan terbentuk. Ni lah pepejal putih ni. Jadi persamaan dia minyak tampung alkali. Proses dia adalah hidrolisis. Dia punya garam, asid lemak terbentuk itu sabun. Proses pembuatan sabun juga dikenali sebagai apa tadi? Saponifikasi. Okay, seterusnya. Kita tengok video bagaimana nak buat sabun di dalam makmal. Thank you.
Boleh guna minyak apa-apa saja yang awak nak cuba eh. Boleh guna minyak zaitun, minyak bunga matahari, minyak jagung, minyak sapi. Yang penting minyak. Kemudian kacau. Campur dengan larutan natrium hidroksida tadi. Kita letakkan sayur natrium Florida. Garam biasa je eh. Kacau, tambahkan sedikit air sidik. Sambil-sambil tu didihkan lah. Kacau-kacau okay, sehinggalah awak dapat mendakkan putih. Haa, tuk-tuk okay. Kemudian turaskan hasil. Okey, yang putih-putih tu bagi turasan tu kita bilas dengan sidik. Mendakkan tu adalah awak boleh tengok bila goncang-goncang dia berbuih. So, bila berbuih tu menandakan sabunnya tu masih bolehlah guna untuk buat basuh baju. Okey, jadi bahagian sabun tu terdiri daripada kepala yang dipanggil hidrofilik. Dia sukakan air. Hidro ialah air, filik ialah suka. So, hidrofilik dia suka air. Okay, bahagian kepala dia suka air. Maksudnya dia akan larut dalam air. Akan larut air. Okay, bahagian ekor ialah hidrofobik. Fobik ni dia fobia. Dia takutkan air. Jadi, bahagian ekor nanti dia akan melekat dalam minyak lah. Jadi, nanti kalau ni ni minyak ataupun grease, ni kotoran. Di kepala dia akan bahagian kat luar. Ekor dia duduk kat dalam bahagian minyak. Itu maksud dia. Okey, tindakan pencucian tu macam ni lah. Okey, mula-mula katakanlah baju ni ni kan awak kena kicap. Okey, kicap tu adalah protein ataupun nak kena makan sambal ke apa ke, kita tumpah kena baju kan. Okey, so ni adalah lapisan yang kotor tu lah. Jadi letak je baju ni dalam sabun. Okey, sebenarnya apa yang berlaku ialah sabun tu nanti dia akan melekatlah pada kotoran tu. Okay. Bahagian ekor akan melekat di bahagian kotoran, grease ke apa ke. Okay. Sebab dia larut dalam grease. Bahagian kepala dia tak larut dalam grease. Dia sukakan air, so dia duduk di inilah orang nampak dia macam ni. Apabila baju digosok atau air tu dikacau, tompok grease ni akan tercabut daripada permukaan baju. Okay. So buih-buih sabun tu sebenarnya mengandungi kotoran yang tertanggal tadi. Okey, ni adalah gambaran dia lah. Sama je macam tadi. Okey, cikgu rasa itu saja untuk hari ini. Kita berakhir dengan tindakan pencucian sabun. Okey, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.